telah lebih dari 115 tahun kewujudannya. Seiring dengan Malaysia Baharu, Kampung Baru bakal menyaksikan sebuah transformasi. Bagaimanapun, masalah perumahan yang tidak tersusun dan usang. Lambakan sampah. Kesesakan lalu lintas. Dan ancaman banjir telah memberi imej yang ketara di antara Kampung Baru dan pembangunan sekelilingnya. Dalam menantikan pembangunan fizikal secara total, PKB telah menambah baikkan fasiliti awam dan infrastruktur dalam mewujudkan suasana harmoni di dalam Kampung Baru. Kerajaan menetapkan pemilikan tanah kekal kepada orang Melayu dan pemilik atau pewaris tanah asal akan terus memiliki hartanah yang dibangunkan di Kampung Baru. Kerajaan mendengar suara rakyat dengan memastikan pembangunan di Kampung Baru dikekalkan konsep Melayu dan Islam. Pembangunan yang dijalankan bukanlah bermakna akan mengubah tradisi dan budaya hidup penduduk Kampung Baru. Bahkan, akan menggilap potensi Kampung Baru sebagai sebuah permata di tengah ibu kota Malaysia. Kerajaan sedar bahawa penyediaan sistem pengangkutan awam yang cekap sangat diperlukan bagi memenuhi kehendak warga Kampung Baru dan Kuala Lumpur untuk menjalankan aktiviti ekonomi. Sebanyak 6 stesen pengangkutan awam telah disediakan di Kampung Baru bagi memenuhi aspirasi rakyat. Di samping itu, beberapa jajaran lebuh raya terus diberikan akses bagi melancarkan aliran trafik keluar masuk ke Kampung Baru. Padang Kampung Pindah akan dinaik taraf kepada kompleks rekreasi dan medan selera yang mempunyai 200 tempat letak kereta. Kampung Baru Heritage Park akan menjadi pusat yang akan menempatkan rumah-rumah tradisional, pasar malam, muzium, teater kesenian Melayu yang tentunya akan menjadi tarikan kepada pembangunan Kampung Baru yang akan jadi kebanggaan semua. Satu mercu tanda baharu yang diberi nama Saloma Link akan menjadi satu daya tarikan baharu bagi Kampung Baru dan juga Kuala Lumpur. Laluan pejalan kaki ikonik ini akan memendekkan tempoh pelancong dari KLCC ke Kampung Baru dan akan menjadi ikon pelancongan baharu yang mampu menjana peningkatan ekonomi komuniti setempat. Kerajaan yakin bahawa pembangunan semula akan mewujudkan imej baharu yang lebih moden dan vibrant di samping tidak mengetepikan budaya dan sejarah Kampung Baru.